Pekerja dan orang ramai di sebuah stesen minyak di Pasir Mas gempar selepas seorang pemilik kenderaan mengesyaki keretanya dipasang dengan bom. Mereka bagaimanapun lega selepas pemeriksaan polis mengesahkan kereta jenis Perodua Azia berkenaan tiada sebarang bahan letupan. Dalam kejadian jam 8.30 malam tadi, lelaki berusia 29 tahun mendakwa terdengar bunyi seakan-akan bom jangka. Perkara itu dimaklumkan kepada pekerja stesen minyak sebelum mereka menghubungi polis. Stesen minyak berkenaan ditutup bagi membolehkan pemeriksaan dibuat oleh unit pemusnah bom Ibu Pejabat Polis Kontijen Kelantan. Menurut Ketua Polis Daerah Pasir Mas, Assistant Commissioner Abdullah Muhammad Piah, tiada sebarang bahan letupan ditemui selepas pemeriksaan teliti selama 3 jam. Menurutnya, polis akan merakam percakapan lelaki berusia 29 tahun itu untuk siasatan lanjut.